Ah, semua baru. Jalan jam. Ah, tak tahu kau suruh rekam ah. Oh, gemban. Asal itu, asal itu. Kenapa lawan yang sedap tu? Baik, main cantik je. Tapi biar kita cantik lah, jangan kita. Ah, jangan kita ni, alamak. Kan tu lah rekam macam tu. Tak sedap lah. Boleh, boleh, boleh. Tak apa. Ah, belum panas, belum panas. Dia macam seruk ya kan. Boleh. Baik, baik, baik. Dia nak main lagi sangat. Haa. Main lagi sangat. Dia lagi saya tak balance. Aku partner ni dia time ada tournament Nusa Masuri ni. Mana? Yang baju biru ni? Haa. Saja nak jajah pada mana lah. Haa, saja je. Kat Sukuh Akhir jumpa Jakir. Mati jumpa Jakir. Jakir dengan partner Hafiz. Hafiz tu budak siapa? Oh, Hafiz tu. Ada yang champion tu tengok. Yang mana? Kau tengok punya payah dia single champion. Budak Singapura kan? Haa? Budak Singapura apa? Hafiz nama dia. Ada muka macam comel. Haa, ada, aku tahu. Rambut tengah. Haa, rambut tengah kan? Bionet baju merah tu. Haa. Woi, itu mantap buat main. Hafiz lah. Izzuddin. Kena Izzuddin lah? Izzuddin. Haa, kan dia double dengan Izzuddin. Memang aku semua tu. Haa. Kau kenal lah? Aku kenal nama ya macam tu lah. Kenal muka ya. Memang training aku tu. Izzuddin. Semua yang champion tu. Haa, champion tu. Semua tim training Nusa tu. Haa, Nusa kan. Budin tu sekarang. Budin. Haa, Budin tu. Oh. Muka macam Cina. Haa, muka macam Cina. Dia sekit dia champion. Haa. Sekit boxer. Haa, 4 power. Bawah 15 kan? 18. Power siut. Dia sekarang lah. Kau apa lah. Haa. Aku main dia baru tak dapat. Single. Power tu. Double dia kalah. Double dia tak boleh lah. Dia single lah, dia single. Ah, tapi dia tolong. Yang baru-baru ni dapat yang ATM tu. Huh? ATM FZ Forza champion. Tournament ni. Eh, dia menang. Dia champion. Yang Abalam post kat group kan. Haa. Dia champion. Gila ni lah. Bawah 18. Power je Izzuddin. Itu dah semua masuk Bukit Jalil semua. Haa, semua lah open kan. Tengok yang champion single Arif. Arif mana ni Arif? Arif Latif. Oh. Lah. Haa. Arif Latif lah. Itu memang power. Siut dia. Dia pun masuk juga. Boleh eh. Sebab ni open. Haa, oh, patut lah. Champion situ. Haa. Sebab tak boleh main. Tak boleh jadi. Dia skill-skill ni. Haa? Apa dia? Ni Haji. Haji sekejap. Haji. Ada ke? Haa, macam slow. Macam slow macam tak pergi. Kekot ni macam ni. Alamak baik lah. Dia potong ke? Dia potong kena balik eh, kena potong balik. Mula dia ada, sebab hari tu dia sekolah gading. Hari tu dia poyo lah. Kalau ni peluang dia pegang dia tu. Dia kata dia pegang lah. Lepas tu member aku satu, member aku kenal dia cakap lah. Kalau member aku dulu. Dia kata siapa mana nak tengok agak budak mana. Tengok dia lah. Main aku tak boleh beli. Kalah, kalah agak lah. Tapi satu set tak nak main. Tak nak main dah penat. Dia duduk sarjana eh? Penjara. Oh, dekat kat sini lah. Penjara 90. Penjara 90. Tahu dari mana dapat dia main sarjana tiba. Saya dulu main dah. Hamzah ni tu tu. Hamzah ni. Dia penjara kat. Dia duduk penjara. Tapi orang ramai kenal. Ya, dia memang ni lah. Ya, dia main.
player orang kenal lah. Dia dia juga mana-mana player mana pun, tapi sedap dia main. Sedap lah. Bola semai dia, bola drive dia lah. Memang bapak raja lah. Sedap bola cok dia. Memang susah. Aduh. Out. Mana? Ya, geng dia. Ah, dia dah biasa main. Tu kalau tak aje main lah tengok tak menjadi. Kita tengok ya macam ni. Eh sebab geng ni kan dia dah tahu main macam ni. Apa panjang ni? Oh, kita tengok tengok dengan kawan-kawan. Apa Zonis tadi main orang luar tu. Oh, walaupun tak hebat juga dia. Dia macam gugup lah gugup. Main dekat guang oh, anjing-anjing ah, psycho lebih. Siapa ketiga? Nombor 1 eh? Satu kan? Satu kedua. Tiga sini, tiga sana. Tiga. Kita dah tak mahu maaf je. Lai. Dalam mana ni? 17? Menang kan cik? Dengan cik menang. Ada merah besar ke? Tukar macam tu je. Ambil gambar.